Tan Sri Speaker, soalan kapal nombor 8. Terima kasih. Terima kasih. Tan Sri yang kedua, pengamalan perubatan di negara ini dikawal melalui peruntukan Akta Perubatan 1971 yang menetapkan syarat-syarat yang ketat bagi pendaftaran dan pengeluaran perakuan amalan tahunan untuk pengamal perubatan beramal di negara ini. Akta ini menetapkan hanya graduan dari universiti yang diiktiraf dan tersenarai di dalam jadual kedua akta perubatan sahaja yang layak untuk dipertimbangkan bagi tujuan pendaftaran pengamal. Manakala bagi mereka yang bergraduasi dari universiti yang tidak diiktiraf, perlu menduduki peperiksaan khas iaitu peperiksaan untuk tujuan pendaftaran sementara. Jika lulus dengan jayanya peperiksaan ini, barulah mereka layak untuk dipertimbangkan bagi tujuan pendaftaran sementara untuk menjalani latihan siswaza selama 2 tahun. Setelah selesai menjalani latihan siswaza dengan jayanya, barulah mereka layak untuk dipertimbangkan bagi tujuan pendaftaran penuh sebagai pengamal perubatan sebagaimana diperuntukkan di bawah Section 14 Akta. Universiti tempatan yang diiktiraf dan tersenarai di dalam jadual kedua Akta Perubatan perlu menjalani pemeriksaan akreditasi yang ketat oleh panel yang dilantik oleh Agensi Kelayakan Malaysia atau Malaysian Qualifying Agency, dan setiap tahun institusi pendidikan ini dipantau prestasi pelaksanaan program perubatan mereka. Pemantauan juga dilakukan oleh pihak Majlis Perubatan Malaysia dan pihak Kementerian Pengajian Tinggi. Pada masa kini terdapat sejumlah 11 buah universiti institusi pendidikan tinggi awam dan sejumlah 20 buah institusi pendidikan tinggi swasta yang menjalankan program pendidikan perubatan di dalam negara. Untuk makluman juga, selaras dengan Akta Perubatan Pindaan 2012, mana-mana pengamal perubatan yang ingin menjalankan amalan sebagai pakar perubatan, maka mereka perlu berdaftar dengan Majlis Perubatan Malaysia sebagai pakar dalam bidang tertentu dan didaftarkan ke dalam Daftar Pakar Kebangsaan atau National Specialist Register. Ini bagi memastikan hanya pengamal perubatan yang benar-benarnya layak berdaftar sebagai pakar perubatan dibenarkan menjalankan amalan sebagai pakar perubatan. Tan Sri yang dipertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, mulai daripada 5 hari bulan Disember tahun 2016 hingga 16 Februari 2017 iaitu tahun ini, sejumlah 2,335 pegawai yang berdaftar dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam telah dilantik secara kontrak, merangkumi 1,297 pegawai perubatan, 526 pegawai pergigian dan 512 pegawai farmasi. Pelantikan akan dilaksanakan secara berfasa sepanjang tahun 2017 yang dijangka melibatkan seramai 9,300 graduan lagi, iaitu 5,425 graduan perubatan, 1,921 graduan pergigian dan 1,954 graduan farmasi. Untuk maklumat ahli yang berhormat, langkah kerajaan untuk mengatasi masalah ketidakcukupan jawatan adalah melalui pelaksanaan lantikan kontrak kepada graduan perubatan, pergigian dan farmasi mulai daripada 1 hari bulan Disember tahun lalu, berikutan peningkatan keluaran graduan sama ada dalam dan luar negara serta kekangan jawatan tetap yang tersedia ada. Justru menerusi pelantikan secara kontrak ini akan dapat mengatasi masalah masa menunggu penempatan untuk menjalani latihan siswaza dan khidmat wajib mereka, ianya tidak lagi terikat dengan kekosongan jawatan serta kekangan jawatan tetap. Terima kasih. Sila, kembali. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, terima kasih Tan Sri Speaker. Soalan tambahan saya adalah,
apakah KPI, key performance indicator yang digunapakai oleh kerajaan persekutuan untuk menilai perkhidmatan yang diberikan oleh pengawal perubatan pada masa kini? Soalan kedua ialah apakah dan bilakah kerajaan persekutuan berhasrat untuk memberikan tawaran kerja tetap kepada doktor pelatih setelah mereka menyelesaikan tempoh latihan mereka? Apakah tekanan dan halangan yang dialami oleh kerajaan persekutuan untuk melaksanakan cadangan ini? Tadi Yang Berhormat Menteri telah menekankan bahawa kekurangan pekerjaan sebagai salah satu contoh mengapa kekangan ini berlaku. Selain daripada faktor itu, apakah faktor-faktor lain yang sebenarnya menjadi punca tawaran kerja diberikan kontrak dan bukan tawaran kerja tetap? Itu penjelasan yang saya perlukan daripada Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Ali Yang Berhormat. Untuk memahami mengapa kerajaan telah membuat keputusan ini, kita kena memahami perbezaan untuk kumpulan yang saya telah sebut tadi, iaitu pegawai perubatan, pegawai pergigian dan pegawai farmasi daripada jawatan-jawatan di perkhidmatan awam yang lain. Kerana daripada segi akta, ada kewajipan bahawa semua graduan di dalam bidang perubatan mereka kena melalui 2 tahun sebagai housemanship atau doktor siswasa. Dan kalau mereka tidak melalui itu, mereka tidak akan mendapat pendaftaran sijil penuh di dalam Malaysian Medical Council, dan mereka tidak boleh meneruskan kerjaya mereka sebagai seorang pegawai perubatan di dalam negara. Macam itu juga untuk doktor pergigian, ada kewajipan pada masa sekarang 1 tahun di mana mereka kena ada latihan di dalam kementerian sebelum mereka akan didaftar dan mereka boleh kerja sebagai bebas. Itu pun sama untuk pegawai farmasi. Itu, so ini ialah jawatan kewajipan untuk 3 bidang ini. Dan di dalam hal itu, bila jumlah jawatan yang tersedia ada itu untuk doktor siswasa contohnya atau housemanship ialah 4,000 dan jumlah keluar pada 1 tahun ialah 5,000, memang kerajaan tidak boleh memastikan semua 5,000 yang keluar itu mendapat peluang untuk mendapat jawatan. So itulah sebab pada tahun 2015-2016 ada jangka masa untuk menunggu untuk mendapat latihan housemanship, ada yang tunggu 9 bulan, 1 tahun dan sebagainya. Dengan mengambil kira perkara ini, kerajaan telah memutuskan kerana graduan yang datang ini bukan daripada negara saja, tetapi ada yang datang daripada luar negara. Yang di dalam negara, kita ada unjuran, kita tahu jumlah mereka yang keluar melalui pemantauan yang dibuat kepada institusi-institusi pengajian tinggi, awam atau swasta di dalam negara. Tetapi untuk mereka yang pergi ke luar negara, itu di luar bidang kuasa mana-mana agensi di dalam kerajaan untuk mengenal pasti jumlah mereka yang sebenar-benarnya mengikut latihan di luar negara. Oleh itu, ini tidak boleh memastikan jumlah jawatan yang diperlukan. So, jumlah keperluan ini boleh berbeza daripada 1 tahun ke 1 tahun dengan mereka yang datang, tetapi kerajaan diwajib memberi latihan kepada mereka. So, itu satu isu. Isu nombor dua ialah selepas itu, untuk memastikan mereka mendapat latihan di dalam, so itu isu kita cuba menyelesaikan melalui lantikan kontrak. Dan selepas itu mereka menjadi pegawai perubatan. Itu bukan satu kewajipan. Selepas 2 tahun habis compulsory service di dalam kerajaan, mereka mempunyai hak untuk menentukan mau terus kerja di dalam kerajaan atau kerja di dalam swasta. Itu ialah hak seseorang pegawai. Tetapi sebelum ini, apa yang telah berlaku ialah
tiap-tiap pegawai perubatan yang kerja di dalam sistem kerajaan secara automatik diberi peluang untuk kerja di dalam perkhidmatan Kementerian Kesihatan secara penuh untuk jangka masa panjang. Sedulu itu sesuai kerana ada keperluan. Sekarang jumlah doktor yang ada ini, contohnya di dalam Kementerian Kesihatan saja, saya ingat kita sudah lebih daripada 35,000 doktor yang kerja. Dan mungkin kita sudah sampai ke satu tahap keperluan, the demand di dalam Kementerian Kesihatan tak selaras dengan supply yang datang. So kita kena memuat keputusan bahawa pengambilan doktor pada di dalam pegawai perubatan yang masa akan datang akan ditentukan oleh keperluan di dalam Kementerian Kesihatan. So untuk memastikan bahawa doktor mendapat latihan yang mencukupi sebelum mereka keluar dan kerja secara bebas di dalam swasta contohnya, kita dah pastikan mereka akan mendapat 4 tahun kontrak, iaitu 2 tahun sebagai siswaza dan 2 tahun sebagai pegawai perubatan. Tujuannya ialah untuk memastikan mereka dapat didedah kepada pelbagai jenis kes, mendapat pengamalan yang cukup, dan selepas itu kalau mereka pergi ke swasta pun mereka telah mempunyai pengetahuan dan pengalaman yang mencukupi untuk menjalankan tugas di situ. Selain daripada itu, lagi satu isu ialah memang walaupun daripada jumlah doktor siswaza dan doktor pegawai perubatan yang biasa, jumlah yang keluar itu banyak dan jawatan tak cukup, tapi kita masih kurang di dalam bidang kepakaran. Oleh itu, apa yang kerajaan akan buat, iaitu di dalam tempoh 4 tahun ini, kita mahu semua pegawai perubatan yang ada untuk tunjuk minat di dalam bidang-bidang kepakaran dan menyediakan mereka mengikuti salah satu daripada bidang kepakaran. Kalau ada buktinya, ada seseorang doktor mau ikut kepakaran, maka kerajaan akan menyediakan peluang yang mencukupi supaya mereka ini boleh teruskan khidmat di dalam Kementerian Kesihatan dan mendapat latihan di dalam bidang kepakaran dan menjadi pakar untuk kerja dalam kerajaan atau di dalam luar. Kerana latihan untuk semua bidang kepakaran dibuat oleh sistem kerajaan, iaitu melalui kerjasama yang tersedia ada dengan Kementerian Kesihatan dan institusi pengajian tinggi awam yang secara kolaborasi kita mengadakan peperiksaan dan latihan untuk bidang-bidang kepakaran. So itu, dan pihak swasta dan semua agensi yang lain bergantung kepada latihan yang dilakukan di sini. Oleh kerana kita tak mencukupi doktor-doktor yang mempunyai kepakaran di dalam pelbagai jenis bidang, maka harapan kita lebih doktor akan mengambil peluang ini dan mengikuti peluang-peluang kepakaran. So mereka yang mau terus mau kerja di dalam kerajaan, salah satu daripada perkara yang akan bantu mereka kekal di dalam sistem kerajaan ialah untuk mengikut bidang-bidang kepakaran yang tertentu mereka kena pilih dan mengikuti kursus di dalam bidang-bidang tersebut. Terima kasih. Tentang KPI tadi, Menteri. Pemantauan tentang pencapaian doktor ini terus dibuat di semua peringkat. Contohnya di Houseman, masa mereka buat itu, ada pelbagai jenis pemantauan terhadap performance mereka, termasuk logbook yang mereka simpan tentang prosedur-prosedur yang telah dilakukan, laporan yang dibuat daripada konsultan mereka, dan ada pelbagai jenis ukuran yang digunakan untuk memastikan bahawa mereka menepati syarat-syarat yang telah ditentukan. Kalau mereka tak buat, contohnya di housemanship, tempoh mereka akan dilanjutkan. Dan pada satu ketiga, sebelum kita telah mengubah suai pelbagai jenis proses, ada lebih daripada 20-30% daripada doktor siswaza tidak boleh habis latihan mereka di dalam 2 tahun yang telah ditetapkan. So mereka memerlukan 20 tahun 6 bulan atau ada yang memerlukan 3 tahun kerana mereka tak capai
standard yang kita telah sebutkan itu. Di dalam bidang contohnya pegawai perubatan, kalau mereka mau mengikuti contohnya mendapat peluang untuk masuk ke dalam bidang kepakaran contohnya, cuma mereka yang telah mendapat prestasi yang tinggi yang telah diukur oleh pegawai-pegawai konsultan di bawah mereka yang mereka kerja itu, dan mereka yang telah diiktiraf sebagai sudah menerima latihan yang mencukupi, mendapat pengetahuan yang memuaskan, maka mereka yang tak akan diberi peluang untuk mendapat kepakaran. Ini ialah beberapa daripada langkah-langkah yang tersedia ada untuk memastikan bahawa doktor kita ialah setaraf dengan mereka yang di antarabangsa. Dan saya boleh memberi assurance kepada Yang Berhormat, doktor dan pegawai perubatan kaki kedangan di Kementerian Kesihatan telah mendapat pengiktirafan di dalam pelbagai jenis pentas antarabangsa. Dan ini telah diperakui bukan oleh mereka yang ada di dalam negara, tetapi di luar negara juga. So, salah satu daripada kebanggaan kepada rakyat Malaysia ialah satu sistem kesihatan di mana mereka yang kerja di situ mempunyai pengetahuan, kepakaran dan attitude kerja yang paling baik. Terima kasih.